Setiap awal tahun, mulalah korang nak buat azam kewangan. Nak simpan lebih, nak melabur lebih, nak buat keputusan yang lebih bijak. Masalahnya, azam yang paling diperlukan selalunya bukan azam untuk buat lebih. Tetapi azam untuk kurangkan buat benda bukan-bukan. Kalau saya terpaksa memulakan semula perjalanan kewangan saya, perkara pertama yang saya akan buat bukanlah berbincang tentang pelaburan atau tentang instrumen yang lebih baik. Saya akan berhenti sekejap kerana kebanyakan keputusan dalam 6 hingga 12 bulan yang akan datang adalah yang paling penting. Bagi seorang yang bermula dari kosong, fokusnya bukan untuk menjadi kaya dengan secepat mungkin. Fokusnya adalah untuk tidak merosakkan masa depan awak. Dan bagi setengah orang yang tengah bergelut dengan masalah kewangan atau awak masih belum mengemaskan situasi kewangan untuk tahun baru, inilah topik kita untuk memulakan tahun baru 2026. Welcome to Sembang Finance. Apabila seseorang tu mengalami kejatuhan kewangan yang besar atau masih bergelut dengan masalah kewangan, salah satu kesilapan terbesar adalah untuk membuat keputusan penting apabila kita masih tertekan dari segi emosi. Untuk fasa pertama ini saya akan terus terang. Kita tak bercakap tentang kebangkitan. No no no. Pada fasa ini kita nak pastikan hidup kita tak runtuh saja. perkara pertama yang saya nak tahu ialah ini. Kalau awak berhenti ambil risiko baru hari ini, bolehkah awak hidup untuk 6 bulan yang akan datang? Kalau jawapannya tak pasti atau mungkin boleh kalau semuanya jadi, itu tandanya kita perlu fokus pada asas kewangan dulu kita kena jelas dulu berapa kos sebenar untuk terus hidup. Bukan kos kaya hidup lama. Kos minimum supaya bil boleh dibayar, makanan ada dan tidur malam ada bumbung di atas kepala. Untuk buat benda ni, kita kena catatkan semua perbelanjaan kita. Dan buatlah kiraan ini dengan jujur. Biasanya bila buat dengan jujur, ramai orang akan terkejut. Bukan sebab nombor tu besar atau kecil, tapi sebab selama ini, mereka tak pernah bezakan antara keperluan dan kemahuan. Lepas nombor ini jelas, perkara seterusnya yang kita akan kira adalah berapa panjangnya runway kita. Maksudnya, berapa lama kita boleh bertahan berlandaskan duit yang ada. Runway ini tak semestinya datang daripada simpanan besar. Kadang-kadang ia datang daripada potongan perbelanjaan, part-time job ataupun kalau terpaksa melepaskan aset kita yang sebenarnya belum mampu simpan. Kalau awak nak buat azam kewangan untuk tahun ni, jadikanlah ia azam untuk beli masa dahulu. Kalau ada hutang, fokus kita bukan untuk jadi hero dan bayar semuanya sekaligus. Fokus kita adalah untuk pastikan hutang itu tidak menjadi lebih teruk. Jangan kena penalti, jangan tingkatkan kadar faedah betul-betul. Kalau perlu, runding dengan pihak peminjam untuk mengurangkan bayaran bulanan. Dalam fasa ini, kelangsungan hidup adalah paling penting dan bab pendapatan pula saya cuma nak pendapatan yang konsisten tiap-tiap bulan masuk pendapatan yang membosankan tetapi stable jauh lebih berharga daripada pendapatan besar yang tidak menentu terutamanya bila keadaan mental kita belum pulih sepenuhnya fasa pertama ini dianggap berjaya bukan bila duit dah banyak semula tetapi bila hidup kita boleh berjalan tanpa panik setiap hujung bulan kalau awak dalam fasa ini jangan cuba game fasa ini ini adalah fasa yang penting untuk awak menambah baik diri sebelum fikirkan aspek kewangan yang lain. Bila hidup kita dah stabil sikit barulah kita masuk fasa kedua. Dan saya nak jelaskan awal-awal okay? fasa ini bukan tentang kebangkitan. Dalam fasa ini kita nak pastikan kita tak akan terjebak dalam masalah yang sama. perkara pertama yang saya akan buat ialah tanya soalan yang sangat penting iaitu Bagaimana sebenarnya kita sampai di masalah kewangan kita? Adakah terlalu banyak duit ditumpukan kepada satu aset ataupun satu idea? Adakah awak guna hutang untuk melabur dan bila pelaburan tu tak berjaya, ansuran bulanan tu membuatkan awak sesak nafas? <tuh -tuh. Adakah atas kertas ada duit tapi bila keadaan berubah, duit tu tidak boleh disentuh? Kalau jawapan kepada soalan-soalan ini tidak jelas, itu tandanya struktur kewangan yang lama perlu dibaiki. Dan di sinilah saya nak mendedahkan satu konsep yang sangat penting. Kecairan atau sesetengah orang suka kata cash flow. Ramai orang jatuh bukan sebab keputusan kewangan mereka salah, tetapi sebab mereka tak ada duit yang cair apabila keadaannya berubah. Jadi dalam fasa ini, salah satu keputusan yang paling penting ialah untuk membina semula emergency fund awak kena ada sekurang-kurangnya satu bulan emergency fund dan kalau boleh, enam bulan perbelanjaan asas. Duit ini tidak akan dilaburkan. Ia adalah backup supaya awak tak akan dipaksa untuk buat keputusan buruk pada masa yang salah. Dan di sini, Versa merupakan tempat yang baik untuk menyimpan duit kecemasan awak. Untuk January 2026, Versa ada starter quest khas untuk pengguna baru dari 1 hingga 31 Januari 2026. Awak bermula dengan kadar promosi 4% setahun untuk Versa Safe Conventional atau 3.7% setahun untuk versi patuh syariah untuk dana baru sehingga RM10,000 apabila awak cash in dalam tempoh bulan Januari hingga Mac 2026. Lepas tu, kalau awak set up auto debit sekurang-kurangnya RM500 sebulan ke dalam mana-mana produk Versa Safe melalui Safe Booster Quest di Ruang Quest untuk 3 bulan, awak boleh mendapat kadar bonus 10% setahun. Terpakai kepada RM500 auto debit pertama untuk 3 bulan daripada tarikh anda set up akaun Versa. Pasal 3 hanya bermula bila dua perkara ini dah wujud. Hidup yang stabil dan struktur kewangan yang dah diperbaiki. Kalau salah satu belum ada, ini bukan masanya untuk bangkit semula. Dan saya nak jelaskan satu perkara awal-awal. Fasa ini bukan tentang nak kejar balik apa yang kita hilang. Itu perangkap yang paling biasa, terutamanya bila kita masuk tahun baru dan kita rasa kita dah ketinggalan. Dalam fasa 3, matlamatnya ialah untuk membina semula kewangan kita secara terkawal. Dan di sini saya akan tekankan boring and consistent. Pertama sekali, apabila pendapatan masuk, agihkan 20% untuk simpanan dan pelaburan duit ini asingkan dahulu. Lepas tu ada baki barulah gunakan untuk perbelanjaan lain. Duit yang diasingkan ini kita boleh simpan atau laburkan dekat tempat yang sesuai berdasarkan status kewangan dan risiko yang kita boleh ambil masa buat pelaburan. Kebanyakan orang gagal di sini bukan sebab strategi mereka salah tapi sebab mereka dah bosan dan mula mengubah sesuatu yang sebenarnya sudah pun berfungsi. Konsepnya simple tapi simple tak bermaksud senang. Cuba kurangkan kekerapan membuat keputusan. Kalau setiap bulan awak rasa perlu tukar sesuatu, itu tandanya sistem awak masih terlalu bergantung pada emosi dan perhatian awak. Sistem yang baik sepatutnya membenarkan awak fokus pada hidup dan bukan sentiasa memikirkan hal-hal kewangan. Kalau saya nak ringkaskan langkah-langkah ini kepada satu azam kewangan baru untuk tahun 2026, ia bukanlah untuk simpan lebih, bukannya melabur lebih dan bukannya kejar duit dengan lebih kuat. Ia adalah azam untuk membina sistem yang cukup kuat supaya kita tak perlu risaukan tentang masa depan kita setiap masa. Dan dengan itu, welcome to 2026. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.